fall in the pool. No fall in the pool. Yeah. You too. Yeah. In the pool. Okay. Tak di rumah. Mana dia jekai? Adik bola. Cepat, again. Again, ni kempis lah. Dah pening dah ya. Sini lah. Apa tu? Good. Good boy. Okay, jom balik. Balik. Balik berniaga cepat. Nak? Ini siapa ni? Siapa ni? Dragon. Buanglah. Cannonball pelampung dia dah bocor. Yang mana? Yang mana tujuk papa? Pusing. Yang mana? Ni tai. Tipu. Balik jom. Balik.